jam kredit sebanyak 5 jam kredit, dan duration ataupun tempoh masa untuk kamu buat LI adalah di 10 minggu ke atas. Okey, ada company, kadang-kadang ada company yang memerlukan kamu stay selama 3 bulan. Okey, maksudnya adalah 12 minggu. So, itu kita benarkan juga, tapi within kamu punya time frame lah. Okey, antara 25 Julai 2022 sehingga 31 September 2022. So, kalaulah company itu minta kamu 3 bulan ataupun 12 minggu, kita boleh anjakkan awal 1 minggu dan kita boleh extend 1 minggu. Okey, yang itu kamu kena take note. Kita boleh extend 1 minggu ke hadapan dan kita awalkan 1 minggu ke belakang, especially selepas kamu selesai sejak kamu punya final exam untuk semester kedua, kamu terus boleh pergi kepada company itu untuk buat latihan industri. Dan saya sendiri adalah merupakan LI coordinator kamu untuk HK08 program mechanical, dan dibantu oleh Cik Elis Roslin di pejabat FKJ yang akan menguruskan surat menyurat berkenaan dengan permohonan kamu untuk mendapatkan placement di company-company yang telah ditetapkan lah. Okey, seperti biasa kita ada course outcome. So, dalam LI ini kita setkan 6 course outcome. Okay, macam yang kamu nampak di sini. First adalah an ability to carry out tasks and responsibility ethically. CO2, an ability to cooperate and work efficiently in a team. CO3, an ability to articulate technical knowledge or information or ideas. CO4, an ability to write technical document or reports related to the works. CO5, an ability to utilize relevant technical resource for the completion of tasks. Dan yang keenam adalah an ability to manage the implementation of project or task on time. So, perlu diingat di sini, bukan semua akan dinilai oleh academic supervisor. Dia akan melibatkan industrial supervisor. So, industrial supervisor ni normally dia akan dilantik oleh company yang tempat kamu apply itu. Normally biasanya engineer lah yang akan supervise kamu, dan dia akan menilai kamu dari segi CO1, CO2, CO3 dan juga CO6. Manakala kami, lecturer, kami bukan saya satu orang, kamu akan dibahagikan kepada lecturer-lecturer tertentu yang akan menilai kamu. Okay, kami akan buat penilaian CO4 dan juga CO5. Okay, CO4 ni kita map kepada PO10 dan juga CO5 kepada PO12. So, kalau kamu tengok di sini, PO10 communication dan PO12 adalah lifelong learning. So, kita akan nilai based on kamu punya technical report dan juga logbook. Okay, manakala bagi industrial supervisor, dia akan nilai kamu based on performance kamu masa kamu bekerja di sana. Okay, so kamu kena jaga relation kamu dengan kamu punya supervisor lah. Okay, sometimes ada juga student yang tidak jaga dia punya relation dengan dia punya industrial supervisor, so maka dia agak rendah lah. Tidak sampai gagal lah. Okay, tidak sampai gagal tapi rendah. Okay, so ini adalah contoh evaluation. So, bagi logbook kita akan untuk academic supervisor 50% dan juga industrial supervisor 50%. So, that's why industrial supervisor tidak boleh menggagalkan kamu juga. Okay, cuma dia boleh rendahkan markah kamu. Logbook kita akan nilai 20%, manakala technical report 30%. So, technical report tadi kita bahagikan kepada dua, iaitu CO5 dan CO4, 10% for CO5 dan 20% for CO4. Manakala bagi logbook CO4 20%, okay, daripada logbook. So, logbook ni berbeza dengan technical report ni. Logbook ni aktiviti harian yang kamu buat masa kamu lakukan latihan industri. Manakala technical report ni adalah merupakan ringkasan bagi keseluruhan aktiviti yang kamu lakukan di dalam tempoh masa 10 minggu. Okey, bagi industrial supervisor dia ada 5
5 item yang dia akan nilai, yaitu responsibility and integrity, cooperative and work efficiently in a team, communication between team member, demonstrate knowledge or technical skill in conversation, dan juga time management and project management. So setiap satu ni dia akan nilai 10%, 10%, 10%, 10%, 10%, dan dia akan total 50% lah. Sama juga dengan academic supervisor, dia akan beri kamu 50% marks of the total marks. So untuk markah kamu ni kita cuma ada 3 grade. Okay, fail, pass, dan juga pass with distinction. So kalau kamu dapat markah lebih daripada 90%, kamu akan dapat pass with distinction ataupun LC, lulus cemerlang. Okay, between 50 to 89 marks, kamu akan dapat lulus L, dan juga jika kamu dapat markah kurang daripada 50%, kamu akan dapat G, ataupun fail, gagal. Okay, do not complete the training. Okay, satu lagi, selain daripada do not complete the training, jika kamu didapati membuat plagiarism dalam kamu buat report, especially technical report, so kita akan gagalkan kamu juga lah. So, okay, communication kita di dalam semasa kamu melakukan latihan industri dan juga sebelum melakukan latihan industri. So selepas ini saya minta kelas representatif ataupun ketua kamu untuk buat WhatsApp group khas untuk latihan industri saja. So masukkan saya di dalam tu bersama-sama dengan Cik Elis Roslin. Okey, minta tolong kelas representatif untuk buat kita punya group WhatsApp lah. So sebarang maklumat untuk cepat kita boleh boleh berkomunikasi di dalam tu lah. So, selain daripada itu saya juga buka grup latihan industri HK48 2021-2022 untuk semester 2. Okay, saya sudah buat kamu just minta untuk request untuk masuk dalam tu lah. Nanti saya akan add. Dan satu lagi adalah direct WhatsApp. Sekiranya kamu ada masalah yang kamu nakkan respon dengan cepat, kamu boleh direct WhatsApp saya. Tapi kalau boleh minta buat WhatsApp ni dalam tempoh masa pejabat lah. Okey, jangan di luar. Okey, jangan di luar waktu pejabat. Okey, saya pun kena ada saya punya privacy ya. Okay, kalau ada juga kadang-kadang student dia WhatsApp saya sampai pukul 12.30 malam. Okey, 12.30 malam. So yang itu saya faham lah. Sebab student ni dia buat latihan industri di luar kawasan. So sometimes malam baru dia keluar untuk dapatkan line internet dan dia boleh communicate dengan saya sampai 12.30 malam. So, yang itu saya faham lah, tidak apalah kalau yang macam tu. Tapi kalau boleh yang di bandar tu janganlah. Okey? Harap-harap semua student faham. So, okey. Ini adalah proses yang akan kamu lalui sepanjang selepas briefing pertama ni. Kita ada briefing yang kedua lagi ya. Okay. Briefing yang pertama ni saya akan tunjukkan kamu prosesnya, dan briefing kedua saya akan follow up lah. Okay. First kamu kena log in to the LI system. Okay, kamu ambil kita punya website ni. Okay, obe.ums.edu.my/li. So, kamu masuk dalam ni dan kamu gunakan kamu punya email, okay, buang dia punya student.ums.edu.my tu yang di depan dia tu. Kamu gunakan nama kamu tu, okay, biasanya nomometrik lah. Lepas tu password yang sama dalam email kamu tu. Okay, ataupun kamu boleh gunakan yang di dalam SMP punya sistem tu. Okay, masuk dalam ni dan isikan borang LI1. Okay. Bila kamu isi borang LI1 ni, maksudnya kamu sudah mendaftar di dalam sistem tu. Automatically kamu sudah mendaftar di dalam sistem. Tapi, perlu diingat, kamu belum mendaftar dalam SMP. Okay.
SMPB. Kamu belum mendaftar lagi dalam SMPB. Walaupun kamu sudah mendaftar dalam sistem ini, sistem OBA, kamu belum lagi mendaftar dalam sistem SMPB. Yang itu kamu kena buat next semester. Oke, yang ini kamu boleh buat sekarang, hari ini juga. Oke. So di dalam tuh, selepas kamu isi borang LI1, kamu kena prepare kamu punya CV. Upload kamu punya CV di dalam LI system. So, bila sudah kamu complete LI CV ini, baru kamu boleh buat pemilihan company. Oke, masuk stage 2, application process. Yang tadi itu adalah pre-registration process. Oke. Stage yang kedua adalah application process. Selepas kamu sudah upload kamu punya CV, oke, kamu boleh pilih 3 company. Oke, 3 company details di dalam sistem tuh. Dia ada address, contact person, dan juga number fax and email. Dan submit ketiga-tiga nama company ini kepada Cik Elis. Oke, submit kepadanya untuk kita buat cover letter. Oke, untuk kita buat cover letter. 3 company ya. Jangan lebih, 3 company saja. So, selepas kita terima nih, saya akan keluarkan cover letter dan send kepada kamu bersama-sama CV yang kamu sudah upload di dalam LI system tadi itu, untuk kamu send kepada company. Oke, untuk kamu send kepada company itu. Email company itu ada di dalam sistem. Oh, oke. Selepas itu, kamu punya fungsi ataupun kamu punya tugas adalah untuk follow up. Oke, follow up with the company. Oke. Try untuk dapatkan tempat secepat yang mungkin. Ya, dalam masa 3 minggu, sekiranya kamu belum dapat apa-apa reply daripada company dalam masa tempoh 3 minggu, okay, kita consider sebagai surat permohonan kamu tadi tidak sah lagi. Okay, tidak sah lagi. Maksudnya kamu kena apply baru lagi lah. Okay. Hubungi balik Puan Elis, Cik Elis, untuk dapatkan new cover letter dengan 3 nama company yang baru. Okay, kita consider sebagai company yang 3 tadi tidak berminat lah. Okay, selepas 3 minggu. Oke. Dan seterusnya, bila sudah ada confirmation, bila sudah ada confirmation, kamu kena inform kepada Cik Roslin, Cik Elis. Kamu kena inform kepada Cik Elis untuk kita masukkan di dalam kita punya sistem. Sebab kita tidak mau ada permohonan bertindih. In case kamu dapat lebih daripada satu company dalam placement internship kamu, kamu kena tolak secara baik. Salah satu daripada company yang kamu dapat tolak. So, penolakan cara baik ini ada 2 cara. Satu, ganti dengan kawan kamu. Yang kedua, kena balas surat melalui FKJ. FKJ tahulah macam mana dia akan buat rundingan dengan company itu. Tapi jangan buat sendiri ya. Nanti merusakkan nama kita punya fakulti. Kalau boleh kita gantikan dengan student barulah, student lain. Selepas itu barulah kamu boleh terus kepada industrial training. So, ini adalah LIFKJ. Kalau kamu sistem dia, yang saya cakap tadi itu dalam OBE system. So, kamu just sign in, gunakan kamu punya SMP ataupun email punya nama dan juga password, username. Kamu gunakan email ataupun SMP dan password yang sama juga. Kamu gunakan di dalam sistem itu untuk di dalam sistem. Kalau ada masalah, sekiranya ada masalah dalam sistem itu, maksudnya kamu tidak boleh login kamu punya ID itu, kamu boleh kontak Dr. Chung directly menggunakan email yang dia tulis di bawah itu. Email yang dia tunjukkan di bawah sistem yang ini ya.
Jadi kamu just email dia, dia akan balas kamu within 24 hours lah. Okay. So kalau ada apa-apa pertanyaan tentang LI, kamu boleh kontak direct kepada saya ataupun Puan Elis. Okay. If you fail to log in, try use the same ID and password in the SAP system. Okay, because 99% problem reported is because student forgot password ataupun ID. Okay. So dokumen yang kamu perlukan before kamu pergi kepada LI, first adalah LI handbook. Yang ini saya akan share dengan kamu sebab yang ada dengan saya adalah version yang lama, 2020. So yang 2021 ni kita tengah update sekarang, mungkin dalam 1 minggu ni saya akan share dengan kamu. Biasanya saya akan share di dalam Facebook lah, sebab dia tidak akan hilang di sana. Dan LI Logbook 2021 ini pun ada update, so saya kena tunggu daripada kita punya center, punya pusat FKJ untuk edarkan kepada saya sebelum diedarkan kepada kamu. Dan Infobook for Company 2021, yang ini pun kita akan bekalkan kepada kamu dan kamu kena bagi ataupun hand in kepada industrial supervisor. Okay, masa kamu mendaftar masuk di dalam company itulah. Okey, borang. Actually kita ada banyak borang. Okay, kalau kamu tengok ini adalah senarai-senarai borang dia. LI1, Student Registration Form di dalam sistem LI. Okay, dalam sistem LI, bukan dalam SMP ya. Kalau kamu kena isi ni, masa kamu masuk ke dalam sistem LI itu. Lepas tu LI2, Industrial Training Commencement Form. Bila kamu mendaftar, masa kamu hari pertama kamu mendaftar dalam company itu, kamu kena isi ni ditandatangani oleh kamu punya supervisor, industrial supervisor. LI3A adalah Industrial Training Visit, FKJ Lecturer Report. Dan LI3B adalah Industrial Training Visit Form, Industrial Supervisor Report, Feedback on the Attribute of UMS trainee who is currently undergoing industrial training. LI3D, Industrial Training Visit Form, Student Feedback, yang ini kamu kena isi ya, Student Feedback. LI4A, Industrial Training Evaluation Form bagi Academic Supervisor. LI4B adalah Industrial Training Evaluation Form untuk Industrial Supervisor. Manakala LI5 adalah merupakan Receipt of Industrial Training Report. So masa kamu hantar kamu punya report dan juga logbook di dalam sekarang kita buat online saya just minta kamu hantar ke dalam folder di dalam Google, saya akan buka folder dalam Google dan kamu kena submit ke sana dan hantar sekali dengan LI5. So, saya akan tanda tangan di dalam tu dan akan send balik kepada kamu dalam bentuk email sebagai bukti kamu sudah menghantar. Kalau tidak ada ni, maksudnya kamu tiada penghantaran. So, kamu kena isi. LI6 Leave Application Form. So, di dalam masa kamu industrial training, sekiranya kamu sakit, okay? Contohnya lah kamu positif COVID ataupun kamu PUI dan company itu membenarkan kamu untuk cuti, kamu kena isi juga form ni, LI6. Okay, LI6 ni maksudnya di sini kamu cuti dengan kebenaran kamu punya supervisor dan kamu letakkan di dalam logbook kamu. Okay, logbook kamu tadi tidak boleh ada skip. Okay, tidak boleh ada skip. Kalau kamu bekerja Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, okay, 5 hari maksudnya contoh kan. Sekiranya kamu cuti hari Rabu, Kamis dan Jumaat, kamu kena letakkan LI6 tadi di dalam page hari Rabu, Kamis dan Jumaat. Jangan kosong. Kalau kosong, banyak markah yang kamu akan kena tolak. So means that kamu kena isi LI6 every time kamu cuti. Okay. Kenapalah kamu cuti 10 minggu, tapi janganlah. Okay. Kalau kamu cuti 1 minggu itu, so kamu kena isi 1 minggu lah, hari-hari. Okay.
So, student kena isi LI2, LI3D, LI5 dan juga LI6. Okay. Prepare by student and hand to industrial supervisor dalam minggu ke-5 macam tu. So dia kena buat penilaian pada kamu LI3B, LI4B. Dan kemudian industrial supervisor kena hantar salinan secara email, kopi dia ke email kepada LIFKJ, email kepada LIFKJ dan CC kepada saya untuk sebagai record kami lah. Dan kamu kena simpan dia punya original copy tu, okay, simpan original copy dan submit kepada saya semasa kamu balik antar report kamu. Okay, next semester. Satu lagi adalah semasa LI visit. Ini biasanya untuk yang physical visit. Student kena buat sediakan LI3A dan pas kepada kamu punya lecturer yang visiting lecturer untuk dia nilai kamu masa itu. Tapi sekarang tidak payahlah. Untuk masa sekarang ni kita tidak tahu lagi apa situasi, sama ada UMS akan benarkan lecturer buat physical visit ataupun masih lagi macam 2 tahun yang lepas. Kita just buat kita buat Google Meet. Okay, lecturer yang dilantik untuk jadi supervisor kamu, dia akan buat Google Meet dengan kamu sekali dengan kamu punya industrial supervisor. Normally macam itulah. Okay. So yang ini LI3A ini bergantung kepada keadaan lah. Kalau physical visit, ni student kena prepare. Kalau online visit, dia just lecturer itu sendiri yang akan prepare. So, okay, tarikh-tarikh penting. Week 1. So, kamu punya LI ini akan bermula pada 25 hari bulan Julai sehingga 31 September. Betul ya? Betul lah. Sehingga 31 September. So, week 1, kamu kena hantar LI2 form. Apa itu LI2 form? Okay. LI2 form adalah borang confirmation yang kamu sudah mendaftar melapor diri di company yang kamu buat di industri. Week 5 to 8, okay, week 5 to 8, visiting lecturer akan buat online call ataupun akan buat physical visit bergantung pada keadaan. Week 8 to 10, industrial supervisor akan hantar LI4B kepada saya untuk dibuat penilaian. Dan pada minggu pertama selepas kamu buat LI, maksudnya 1 hari bulan Oktober, kamu kena hantar report dan juga kamu punya logbook. Okay, first Monday of week 1 next semester. Yang ini kita tidak tahu lagi ya. Sebab dia letak bintang di situ. Kita tidak tahu bila tentatif untuk semester 1 tu. 2022-2023. Okay. So make sure kamu hantar kamu punya report dan juga logbook pada minggu pertama selepas kamu buat LI. Okay, minggu pertama selepas kamu buat LI. So normally saya akan bagi tempoh masa hari Isnin sampai hari Jumaat. Okay, Isnin hingga Jumaat minggu tersebut, bukan hari Isnin lah. Bukan hari Isnin saja. Macam di sini dia letakkan post Monday. Tapi bagi saya agak mustahil lah untuk kamu hantar sebab kamu kena prepare report apa semua. That's why saya kasih extend dia sehingga hari Jumaat. So kamu ada masa untuk memperbaiki kamu punya report lah. So kena ingat masa-masa ni minggu pertama LI2 form. Sekiranya kamu tidak isi LI2 form, kita consider sebagai kamu tidak melapor diri. Dan kamu akan dibagi markah kosong. So gagal lah. Dan
minggu ke-5 dan hingga minggu ke-8 ni biasanya visiting lecturer akan buat call, sama ada online call ataupun physical visit. Yang itu kamu kena tahu lah. Dan first Monday untuk next semester kamu kena hantar lah selepas kamu buat kamu punya LI ni, kamu kena hantar kamu punya report dan juga logbook. Kena ingat yang itu saja lah. So, saya akan update dari masa ke semasa tentang tarik-tarik ni bergantung kepada BPA, bagian perkhidmatan akademik. Sebab ikut pengalaman 2 tahun kebelakangan ni, tarik ni akan sentiasa berubah-ubah mengikut situasi SOP yang dikeluarkan oleh MKN. Okey, kalau sekiranya MKN mengeluarkan SOP baru, kita akan ubah tentatif lagi. Kita akan ubah tarik lagi. Tapi dia dapat, make sure kamu dapatkan tempat saja dulu. Yang selebihnya tu kita akan buat updating lah. Okey, satu lagi. Sekiranya kamu membuat LI lebih daripada 10 minggu, macam tadi yang saya cakap ada company yang perlukan sampai 3 bulan. Okey. Kita akan anjakkan 1 minggu ke depan dan 1 minggu ke belakang. Okey, supaya kamu dapat 12 minggu. So, walaupun kamu diberikan anjakan masa selama seminggu ke hadapan tu, kamu kena hantar juga kamu punya report dan juga kamu punya logbook pada tarikh yang ditetapkan, yaitu minggu pertama selepas minggu ke-10. Maksudnya minggu ke-11 lah, walaupun kamu belum siap. Sebab yang belum siap tu kita tidak akan kira. Okey, yang belum siap tu kita tidak akan kira ya. Kita kira cuma yang siap saja. So, ada lagi satu persoalan, sekiranya ada anjakan, macam pengalaman 2 tahun kebelakangan ni, ada anjakan. Ada company yang walaupun dia sudah tetapkan 25 hari bulan, contohnya lah, 25 hari bulan Julai, dia tetapkan student untuk melapor diri, tapi disebabkan oleh pandemik, company itu kena tutup selama 1 minggu. Company itu kena tutup 1 minggu, dan tarikh kamu punya LI tadi dianjakkan 1 minggu depan. So that means minggu ke-10 kamu akan jadi pergi kepada minggu ke-11 kan. So kamu kena hantar juga pada minggu ke-11 tu. Okey, kamu kena hantar juga report kamu pada minggu ke-11. Maksudnya kita akan nilai yang 9 minggu saja. Okey. Tapi selepas kamu siap, selepas kamu siap minggu yang ke-10 tu, kamu kena hantar logbook yang selebihnya tu. 1 minggu tu. Okey. So ini adalah ringkasan important dates yang kamu kena buat. Okey, ini adalah industrial training briefing for student. Okey, yang first. Nanti yang kedua saya akan buat pada minggu kedua atau minggu ketiga semester hadapan. Okey, seterusnya kamu kena buat preparation of CV, online registration LA1, kamu kena isi LA1 dan juga upload kamu punya CV dalam LI system. So yang ini kita tetapkan start daripada hari ini selepas saya buat LI briefing. Kamu kena buat kamu punya ni upload CV dan juga registration dalam LI system sehinggalah 14 hari bulan Mac 2022. Okey, sehingga 14 Mac. Sekiranya kamu tidak isi sehingga tarikh yang ditetapkan ni, kita akan block kamu. Kamu tidak akan dapat masuk dalam sistem. Okey, kita akan tutup registration. So make sure kamu buat dalam tempoh masa ataupun time frame yang kita berikan. Okey. Okey, selain daripada pendaftaran dalam LI system, kamu kena buat pendaftaran dalam SMP juga. Okey. Pendaftaran dalam SMP kamu kena buat pada minggu pertama semester ke-6. So next semester bermula pada 14 Mac sehingga 22 Mac. Ini adalah pendaftaran untuk SMP. Kamu kena daftar bersama-sama subjek yang lain lah dalam SMP ni. Dan kamu boleh add ataupun drop kursus ni pada minggu pertama sehingga minggu ketiga. Ini adalah jadual biasalah. Minggu pertama sehingga minggu ketiga kamu boleh drop. Okay, sometimes student dia tidak mau buat tahun ni, mungkin dia mau buat tahun depan, tapi kita minta kamu untuk buat tahun ni sebab kalau kamu buat tahun hadapan kamu akan
berpotensi untuk tidak graduate on time. So better kamu buat semester hadapan. Seterusnya adalah application and confirmation of industrial training placement minggu pertama hingga minggu ke-14. Sepanjang semester hadapan, kamu kena apply penempatan secepat yang mungkin. Okay, make sure kamu buat secepat yang mungkin sebab kamu bersaing dengan universiti lain, student daripada universiti lain untuk mendapatkan placement untuk LI. So, sekiranya kamu lambat, ada kemungkinan kamu akan tidak memperoleh tempat. So far tidak ada student yang tidak mendapat tempat lah. Semua mendapat tempat, tapi yang di hujung-hujung tu yang dapat tempat dia bukan berkaitan dengan engineering. Dia cuma sebagai management saja. Masuk dalam company yang based on management saja lah. Terugilah. Kamu tidak akan dapat pengalaman sebagai engineer. So, seterusnya adalah industrial training sepanjang semester break, yaitu antara 25 Julai hingga 2 Oktober 2022. So ini bergantung kepada subject to change based on academic calendar of BPA UMS lah, yang mana ada bintang-bintang tu. So jangan fixkan kamu punya pikiran tentang tarikh ni lah. So saya akan update dari masa ke semasa. Ini cuma dia punya time frame yang kita ada sekarang lah. Okay, overseas. Kalau ada student, contohnya ada student yang dari overseas, contohnya dari Indonesia ke atau dari Brunei ke, dia boleh apply dia punya intern di negara asal dia lah. Tapi kalau untuk student kita pun boleh juga apply, bergantung kepada kelulusan daripada MKN. So, sekiranya sempadan kita sudah dibuka, kamu boleh apply untuk ke luar negara. Okay, 2 tahun kebelakangan ni kita tidak ada hantar lagi student ke luar negara. Tapi sebelum itu, untuk pengetahuan kamu, kita pernah hantar student ke Jepun, China dan juga Korea. Okay, kalau kamu kena Prof Kim, kita masih berhubung dengan dia dan dia boleh aturkan kamu punya LI di Korea. Actually, depend on kita punya situation lah. Kalau situasi membenarkan, kita boleh tolong kamu apply untuk pergi Korea. For students who interested to do internship abroad, they have to submit their personal detail, country for intern, address, company to the coordinator LI coordinator program. Pada saya lah, kamu kena hantar ni dan saya akan try untuk carikan kamu di mana tempat intern yang kamu boleh dapat. Okay. After get confirmation letter from the company, students have to prepare the following document. Offer letter with detailed information from organization or company. Yang kedua adalah personal information detail form. Yang ini form ni kamu boleh dapat daripada bagian karyawan pelajar. One copy first page of passport, expiry date must late after LI duration, and completed agreement letter. Okay, agreement letter dengan yang company yang ada di sana tu, yang kamu buat intern, dan juga completed letter of indemnity and consent. Kalau semua dokumen ni kamu kena ada, baru kita boleh submit kepada bagian akademik untuk dapatkan kelulusan dan seterusnya dapatkan sedikit peruntukan lah. Normally UMS akan beri sedikit peruntukan untuk LI ke luar negara. Biasanya dalam RM500 lah, tidak banyak. Dan perlu diingat, tiket penerbangan untuk ke luar negara itu adalah tanggungan pelajar sendiri. Okay. Macam contohlah, saya bagi kamu contoh, student dulu pergi Korea, dorang akan bayar dorang punya kos penerbangan apa semua sana kan. Lepas tu bila dorang bekerja di sana, intern di sana, dorang akan dibayar weekly, dorang punya allowance, okay? Dan allowance tadi tu memang agak besar lah, okay? Normally agak besar, boleh cover kamu punya expenses dan kamu boleh jalan-jalan di sana lagi lah. Company ataupun organization criteria,
Sekiranya company yang kamu apply itu tidak ada di dalam sistem, kita punya sistem LI, kamu boleh register ya. Okay? Kerja kamu adalah, kalau company itu tidak ada di dalam sistem tuh, kamu register dia secara manual di dalam sistem tuh. So, company chosen for the industrial training are able to expose students and make them familiar with common engineering process at the practical level. So, itu adalah kriteria yang pertama yang kita kena pilih kalau sekiranya tidak ada dalam sistem company itu. Civil, electrical, and electronic, computer, chemical, mechanical, oil and gas, engineering, or engineering-related organization. Dan mempunyai formal working hours and working environment. All students must be supervised by engineer, okay, or supervisor with background engineering. Okay, keperluan EAC, Engineering Accreditation Council, EAC, dia memerlukan supervisor adalah seorang engineer, okay, seorang engineer ataupun at least seorang yang mempunyai bachelor dalam apa-apa bidang tapi bekerja dalam background engineering. Okay, bekerja dalam background engineering. So itu adalah keperluan dari EAC. So kita try untuk kurangkan kamu punya bebanan sebab some of the company dia tidak ada engineer. So that's why kita berikan kelonggaran. Supervisor tadi bolehlah seorang yang memegang degree tapi bekerja dalam background engineering. Okay. So lain-lain company itu dia, kalau kamu mau pilih company based on kamu punya tempat tinggal lah. Contohnya kamu kampung kamu di Tawau. Okay, kamu boleh pilih di dalam sistem tu cari company yang base di Tawau. Okay, dan kamu boleh select mana company yang kamu mau pergi. Okay, so company-company yang ada di dalam sistem tu adalah company-company yang kita sudah tapis. Maksudnya company itu memang company yang engineering base. Okay, kamu boleh pilih mana satu yang kamu mau. So, responsibilities. Tugas kamu adalah follow the standard of procedure SOP to prevent miscommunication. We will not take any responsibility in your industrial training commencement, failure, and you may risk failing your industrial training course. So, kalau kamu tidak dapat penempatan dalam tempoh 14 minggu itu, dari minggu pertama sehingga minggu ke-14, so kamu mungkin akan dapat grade G, gagal. Okay, so yang ini akan tercatat dalam kamu punya transkrip nanti, dan transkrip kamu nanti akan jadi tidak cantik lah. So better dapatkan secepatnya mungkin. Check and ensure that the contact and address given are correct di dalam sistem tu. Kalau tidak betul, kamu kena betulkan dia balik. Okay, contohnya lah kamu tidak dapat kontak yang kontak number yang betul, kamu just dapat email dia yang betul, dapat kontak number yang baru, buat correction di dalam sistem. Oke, kadang-kadang dia punya engineer pun berubah, kemungkinan dia punya manager pun berubah, jadi nomor telepon semua berubah, so kita kena update di sistem lah. Dan pastikan kamu simpan setiap dokumen yang kamu ada. Keep a copy of every document sebagai bukti. Okay, follow up on application progress with the company. Okay, selepas kamu hantar kamu punya cover letter tu, kamu kena follow up every week. Okay, kontak dorang, tanya kamu punya permohonan sudah lulus atau belum, so supaya kamu boleh dapat DP ni lah. Okay, maklumat yang betul. Pastikan kamu punya application letter dihantar. Okay, jangan tidak dihantar, sebab kalau tidak dihantar kamu follow up buat apa? Sebab company itu pun tidak tahu juga. So make sure kamu punya application letter tadi itu sudah dihantar. Offer letter receipt or not. Okay, bila kamu sudah dapat penempatan, make sure kamu sudah dapat offer letter. Okay, acceptance, accept or reject confirmation letter send. So yang ini kamu punya ni lah, tanggung jawab. Saya cuma boleh coordinate kamu. Okay, between kamu dengan lecturer, between kamu dengan kamu punya company, itu saya punya tugas lah. Tapi
untuk application ni kamu kena bertanggung jawab pada diri kamu sendirilah. Okay, keep us informed of your status for us to assist you better. Do not hide your offer letter and wait for another offer. So sekiranya kamu sudah dapat offer letter dari satu company, just beritahu dengan kami untuk kami update. Jangan kamu simpan lagi. So, mungkin kamu kata kamu dapat company A tidak bagi allowance, company B akan bagi allowance dan kamu tunggu lagi company B. Okay? Itu boleh, actually boleh. Tapi jangan terlalu lama. Kamu boleh simpan dalam masa tempoh 2-3 minggu lah. So, selepas 2-3 minggu tu kamu kena inform yang mana satu yang kamu mau ambil. Kalau yang lain-lain tu semua ada dalam handbook. Handbook ni nanti saya akan share dalam minggu hadapan lah. Di dalam kita punya Facebook group. Okay? Thank you. Ada soalan? Sir. Ya. Untuk yang academic supervisor ataupun visiting lecturer tu sendiri kah atau nanti ditentukan asing-asing untuk asing-asing student? Okey, untuk yang itu saya cuma coordinate. Bukan saya sebagai kamu punya visiting lecturer. Saya akan coordinate, saya akan aturkan based on berapa ramai kita punya student. Normally satu lecturer tu dia akan handle dalam 5 ke 8 orang student. Okey. Saya tidak tahu lagi lah, saya belum dapat kamu punya senarai lagi dan nanti saya akan coordinate lah. Okay, sir. Ada soalan lagi? Tidak. Okey, untuk communication tadi tu, minta apa ni? Kamu punya class representative, siapa itu Zul kah? Zul ada ke Zul? Nampak? Kamu punya ketua apa ni? Class representative adalah Zul kan? Okey, Zul tolong buat satu grup WhatsApp LI untuk kita communicate di dalam dalam tu. Dan kalau ada yang malu-malu bertanya tu bolehlah direct WhatsApp dengan saya. Tapi kalau boleh dalam grup lah. Ini senang untuk saya menjawab. Okey, sir. Nanti tolong setkan juga minggu kedua ataupun minggu ketiga next semester untuk saya buat LI briefing yang kedua lah. Okey, sebab LI briefing yang pertama ni mungkin kamu ada yang blur-blur lagi. Okey. Dan LI briefing yang kedua tu untuk kamu lebih memahami lah. Okey. So, ada soalan lagi? Tidak je, sir, sekarang. Okey, slide untuk hari ini saya akan share dengan kamu di dalam grup yang akan dibuat nanti. Okey. Untuk kamu tengok pasal briefing ni tadi. Dan kalau tiada apa-apa lagi, kita akhiri kita punya briefing hari ini. Untuk kehadiran nanti saya akan share juga di dalam grup tu. Saya ada Google Form yang untuk kamu untuk isikan lah. Okay, make sure kamu isi hari ini. Okey, sir. Okay, thank you semua yang hadir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.